Okay, good morning everyone. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Good morning, sir. Good morning, teacher. Okay. Good morning. Okay, so today we will learn about a new topic. Okay, before this you have learned about area. Okay, so today you will learn about volume. Okay. Saya tak dengar apa yang cikgu cakap. Hello. Yes. Dia dengar tak? Dengar. Dengar. Okey. Dengar. Okey. Tadi tak dengar apa Dengar. Saya dengar lah. Tak apalah, saya tak pakai. Konon nak pakai handphone. Saya pakai. Tak. Handphone saya yang tak betul. Okey. Sekejap Habis rambut. Okey. Sorry, sangkut sikit. Okey, so kelas boleh dengar dah semua? Boleh. Dengar. Dengar. Okay, we start again. Penat saya cakap tuan tadi. Okay, we start again. So, today you will learn about a new topic. Okay, the topic for today is volume. Okay, what is volume? Volume in Malay we call it isi padu. So ingat so before this you have learned about area. Area tu ialah luas. And now you will learn about volume. Okay, look. Okay, in page 85, okay, there is a comparison. Okay, disuruh bandingkan.
So which one can take more pupil? Either school bus or school van? Okay, kalau awak tengok dalam gambar tu, okay, School bus. School bus. School bus. School because of bus. what? School bus School bus is big. Okay, kalau kita tengok dekat situ, school bus is bigger than school van. School bus lebih besar daripada school van. Van. Okay, look at the pupil. A bus can take more people because it is bigger. Therefore, the volume of the bus is greater than the van. Because of what? Okay, this is because the volume, okay, ataupun isi padu bus tu lebih besar daripada van. Okay, isi padu ni menentukan saiz. Okay, that's why kita nampak bus lebih besar daripada van. Okay, so look, what are the meaning of the what are the definition of bus? Okay, kejap saya tutup mic sebab ada yang okay, dia jadi bising. Kejap okay, so saya buka mic saya saja. Okay, tadi dah saya seorang je cakap, tak dengar apa kan? Penat saya cakap. Okay, so again, okay, look, what is the definition of volume? Okay, awak tengok dalam kotak warna biru tu. Okay, volume is the amount of space. Again, volume is the amount of space which can be filled with solid, liquid or gas. Okay, maksudnya volume ni okay, adalah satu. Okay, okay, volume ni adalah satu amount of space. Satu okay, satu kawasan ruang okay, yang boleh diisi dengan sama ada cecair, gas ataupun apa nama dia, pepejal. So that is what we call a volume. Again, what is the definition of volume? The amount of space which can be filled with solid, liquid or gas. Okay, so kita tengok how can volume be measured. Okay, so volume is measured using measuring tool. Macam before this we have learned about area. How can we measure the area? Okay, kita boleh mengukur luas. Dengan cara apa? Dengan menggunakan pembaris, okay, dengan menggunakan pita pengukur, okay, measuring tools like rulers, okay, measuring apa nama kita panggil tu, pita pengukur tu, measuring tape. Kemudian kita darabkan menggunakan rumus yang diberi, iaitu panjang darab lebar, apa dia, width time long. Okay, so sama juga dengan volume. Volume juga boleh diukur dengan menggunakan measuring tool. Okay, look like and is expressed in suitable unit. Dia juga ada unit yang khas untuk volume. Okay, so look at the picture below. Okay, the first one in the pink box. Okay, the volume of a carton of milk is expressed in milliliter or written as ml. Awak selalu beli air, okay, beli air kotak kalau dulu dekat kedai apa namanya, dekat bilik guru ada peti ais kan. Awak beli air apa namanya, susu, lupa dah. Apa je nama susu tu? Farm Fresh, betul. Awak beli air Farm Fresh, awak beli air kotak. Okay, so bila awak tengok, okay, ada tulis dekat situ isi padu, okay, kandungan. Okay, so selalunya kalau yang kecil-kecil ni dia akan menggunakan unit mililiter. So ataupun kita selalu nampak ml. L dia tu macam apa nama dia? Kalau Mililiter. L tu dia macam sengit sikit tulisan dia. Okay, so what is ml?
ml is milliliter. Okay, the second one, the volume of a bottle of water is expressed in liter or written as liter L. L. Kalau ml itu ialah milliliter. Kalau dalam L itu adalah liter. So awak ingat, so there are two unit for there are two unit for volume. The first one is milliliter. Okay, the second one is liter. Okay. Next, look at the third. Okay, look at the third unit for volume. Okay, kalau tadi untuk yang kecil-kecil iaitu yang kecil sekali ialah milliliter, and then the second one is liter. And then kalau yang besar, contoh macam tangki air. Kalau kat belah kita ni kita tak nampak ada tangki air ke? Saya tak perasan. Ada dekat dengan kawasan LHDN tu. Kalau awak pergi dekat lalu kat dengan lembaga hasil dalam negeri tu, okey, dia ada satu tangki kat seberang dia tu. Satu tangki air. Okay, so the volume of a water tank is expressed in cubic meter. Cubic meter ataupun kita panggil, kalau area dulu M kuasa 2, betul tak? M kuasa 2. Okay, so yang kalau cubic meter pula kita tulis dia dalam M kuasa 3. Dia lagi hebat daripada boboi kuasa 2. Dia naik lagi boboi kuasa 3. Awak ingat tu? Okay, kenapa nanti saya terangkan. Okay, so kalau yang objek yang besar-besar, yang tinggi, okay, kita akan ukur dia melalui cubic meter. Contoh macam penggunaan air dekat rumah awak. Contoh awak menggunakan air. Okay, kalau awak menggunakan air kat rumah, bila cukup bulan, dia akan sampai bil. Betul tak? Bil air. Okay, bil air dia akan ukur penggunaan di rumah. Dia bukan ukur dalam liter. Dia tak ukur dalam liter. Kalau dia ukur dalam liter jenuh, kita nak bayar. Okay, kalau bil air, okay, dia ukur dalam bentuk cubic meter. Macam mana dia ukur? Okay, awak pergi kat luar rumah awak tu, awak tengok ada 1 meter air. Betul tak? Okay, meter air tu kalau awak perhatikan dekat atas dia ada nombor yang akan bergerak. Okay, satu gerakan nombor tu mewakili 1 meter kubik. 1 kubik meter. Okay, so where can you see the example of cubic meter? In your not in. Okay, at your house. Okay, and then at your water meter. Dekat mana? Dekat luar rumah tu. Okay, so look, what is the unit of measurement for liquid in the object shown? Okay, there are 3 object kat bawah tu. Kalau awak tengok, okay, the first one is shrink ataupun apa? Sekarang orang semua dah nak dapat vaksin. Bila dapat vaksin dia akan cucuk. Tapi awak yang kecil-kecil belum lagi. Ada ke yang dah dapat vaksin ni? Tak ada kan? Saya pun tak dapat lagi. So shrink. Okay, kalau shrink kita nak pakai which unit class? Is it milliliter, liter or cubic meter? Kalau shrink kita nak pakai unit yang mana? Siapa boleh jawab? Cepat test, cuba. Milliliter. Milliliter. Okay, milliliter. Okay, for shrink, okay, usually sebab shrink ni kecil je. Tak ada yang shrink besar macam sedangkan yang kecil tu pun kalau awak tengok menangis meraung kan, tak nak tak nak kena injek. Tapi walaupun kecil, walaupun kecil pula. Walaupun shrink ni besar macam mana pun, dia tak adalah sampai dia menggunakan liter. Dia hanya dalam menggunakan volume dalam mililiter. Kecil je. Paling besar saya pernah jumpa pun
10 atau 15 ml, 10 or 15 ml. Okay, there is the largest shrink usually that we use. Ada lagi besar. Okay, tapi kita tak pakai sebesar tu. Okay, and then the second one, a cup. So, if cup ke jug? Saya rasa jug kot. Okay, if you are using a jug, so we are we can measure it using a liter. Okay, sebab apa? Sebab dia lebih besar daripada shrink. And then the last one, what are the picture of the last one? Paper. Betul ke? Cuba awak tengok betul-betul. Siapa boleh tahu? Pool. Ni? Pool. Pool. Bukannya paper. Bukannya kertas. Itu adalah swimming pool. Okay. So what are the unit that can be used for swimming pool? Cubic meter. Okay, cubic meter. Lagi kalau awak masuk, mula-mula memang air semua keluar, melimpah. Dekat rumah tak ada kerja, mandi swimming pool dengan adik-adik awak, berebut. Lepas tu habis air melimpah-limpah bila masuk. Sebab apa? Awak paling besar kan? Betul. Ada tak yang boring, okay, waktu PKP ni dia tak boleh keluar, dia main swimming pool kat depan rumah dia. Anak saya asyik nak mandi je swimming pool tu. Jiran saya sebelah ni ada. Okay, tak apa. Tapi nampak macam mana kan? Nampak macam PKP ni panjang lagi sebab semalam pun 8,000 lebih kes kan. So kita pun tak tahu. Sekolah menengah mungkin akan buka tapi sekolah rendah rasanya lambat lagi. Boring dah saya PdPR ni. Okay, look. Okay, we go to another page. Okay, this is how to measure the volume of hollow box. Okay, hollow box ni maksudnya dalam dia kosong, hollow. Kotak yang kosong. Okay, macam mana kita nak macam mana kita nak ukur? Okay, this is how to measure the volume of hollow box. Okay. Ada yang bising amat ni kejap saya tutup kejap. Okay. Okay, so on page 86, okay, this is how to measure the volume of hollow box. Okay, macam mana kita nak mengukur kotak yang kosong, dalam dia kosong, bukan maknanya dia tak penuh. Okay, maknanya dia bukan seketul macam barang yang pepejal. Okay, ini dia cuma hollow di dalam dia. Okay, look. Okay, can we measure the volume of hollow box? Okay, how? Okay, macam mana? Okay, dia bagi ukuran. So, what you need to do if you want to measure a volume of a hollow boxes, okay, first you need to measure. Okay, awak perlu ukur. The first one is the length, panjang. And then the second one, the width. Okay, kalau length dengan width je, awak cuma akan dapat area, iaitu luas. Okay, tapi dalam volume dia tambah satu lagi. Okay, length, width and apa dia? Panjang, darab, lebar, darab, tinggi. Panjang, darab, lebar, darab, tinggi. Or in English, length times width times apa? Okay. So, look. We can measure the volume of hollow boxes using 1 cubic centimeter cube. Awak boleh juga gunakan cubic centimeter cube. Okay, 1 centimeter darab 1 centimeter darab 1 centimeter. Tapi kalau kita gunakan 1 cm cubic cubes, untuk yang kecil boleh, tapi kalau objek yang besar susah kita nak kira.
Okay, look. The volume of a hollow box is equal to the number of 1 cubic centimeter cube that fill the hollow space. Okay, kalau kita susun 1 times 1 times 1 cm, okay, cubic centimeter cube, and then kita akan dapat berapa isi padu, the volume of that object. Okay, contoh macam dalam muka surat 86 ni. Okay, so ukuran dia adalah kalau kita susun 1 cm, 1 cm, kita boleh dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There is a 8 cubic centimeter cube. Okay, that can fill into the hollow space of the box. Okay, so the box need 1 cubic centimeter. Okay, so thus the volume of the hollow box is 8 cubic centimeter. So kita macam mana kita nak tulis? Dia bersamaan dengan 8 cubic centimeter. 8 cm. Okay, and then tulis 3. 8 cm kuasa 3. Mana datangnya 3 tu? Okay, panjang, lebar dan tinggi. So ada cm darab cm darab cm. Ada 3 cm, so dia jadi kuasa 3. Okay. Okay, sabar. Okay, kalau tadi kita belajar tentang how to measure. Okay, tadi kita belajar tentang how to measure the volume of hollow spaces, hollow box. Okay, now. Okay, how to measure the volume of liquid. Liquid ni adalah cerca Okay, tajuk ni, measurement ni, kita sebenarnya kena banyak buat aktiviti. Kena buat banyak aktiviti baru kita faham. Tapi macam mana? Okay, nanti saya akan bagi untuk awak uji sendiri dekat rumah. So this week kita ada, apa namanya, kita ada aktiviti untuk awak buat. Okay, so look. Okay, how to measure the volume of liquid. Macam mana kita nak mengukur isi padu cecair pula kalau tadi isi padu bahan yang ada ruang kosong di dalam dia. So sekarang ni kita nak isi volume of liquid, ukur. Okay, Lim, Langgi and Aisyah box a carton of milk. Okay, dia beli carton susu. They want to know whether the volume of the carton of milk is the same as the label on the carton. Okay, so look. Ya, ada 3 murid ni, Lim, Langgi and Aisyah. Okay, so the conversation is the volume of the carton of milk is 200 milliliters. Macam mana kita tahu? Okay, sebab dia tertulis written at the box. Okay, so there are 200 milliliters. Okay, so macam mana kita nak tentukan is it real or not, betul ke tidak? Is the volume exactly 200 milliliter? So you can measure it. How to measure the volume of water? Okay, look. Okay, what are the suitable tools for measuring the volume of liquid? Okay, the volume of liquid can be measured using a measuring cylinder or a beaker. Apa itu measuring cylinder? Dalam bahasa Melayu, we call it cylinder penyukat. Apa cylinder penyukat? Nampak tak dekat perempuan tu? Okay, that girl. Okay, that is what we call measuring cylinder. And then a beaker. Beaker in Malay we call it bika. Okay, bika dia buat daripada kaca tu. Measuring cylinder usually ada yang kaca, ada yang plastik. Sama juga bika, tapi usually bika diperbuat daripada glass, kaca. Okay, so we can measure macam kenapa kita boleh measure, sebab pada silinder penyukat dia ada garisan-garisan yang menunjukkan unit yang awak boleh dapat. Sama juga dengan beaker. Okay, tengok.
Lim, Langgi and Aisyah measure the volume of a carton of milk. Okay, the first one, okay, Lim kata the volume is 200 milliliter. Okay, dia kata 210 milliliter. Okay, tapi Langgi pula cakap, no, the volume is 190 milliliter. Okay, tapi yang Aisyah pula kata, my volume reading is exactly 200 milliliter. Kenapa kita boleh nampak berbeza-beza? Sebab apa? Sebab cara pembacaan salah. Okay, the way of how the student reading the volume is wrong. Okay, kenapa saya kata salah? Sebab kedudukan mata yang kita semasa kita mengukur salah. Okay, so look, who has the correct volume reading? Okay, so the correct volume reading is by Aisyah. Sebab apa? Sebab Aisyah dapat exactly 200. Kalau Langgi dapat 190. Sebab apa? Sebab dia pandang daripada bawah. Bila kita pandang dari bawah, kita akan nampak kurang daripada 200 milliliter. Okay, kalau apa namanya Lim pula, dia dapat 210 milliliter. Okay, dia dapat 210 milliliter. Kenapa? Sebab dia nampak dia tengok daripada atas. Bila tengok daripada atas, dia akan nampak lebih pula. So how to read volume correctly? Awak kena tengok tepat di depan. Mata mesti sama paras, the same level with the water. Okay, so look, the correct reading was taken by Aisyah because the position of her eyes is at the level of the meniscus. Kenapa? Apakah maksud meniscus ni? Okay, tengok. The meniscus is the curve on the surface of water that of a liquid in container. Okay, meniscus ni terjadi disebabkan oleh lengkungan air tu. Okay, air ni cecair ni dia special sikit. Bila dia diisi dalam bekas, dia akan jadi melengkung. Kenapa? Dia akan nampak melengkung sedikit sebab oleh tekanan daripada udara. So kedudukan air tu kalau kita perhati betul-betul, dia akan nampak melengkung. So macam mana cara untuk baca dengan betul? Kita kena letak kedudukan mata kita sama paras dengan kedudukan meniscus tu. So what is meniscus? The curve on the face of the liquid in a container. Okay, ada lagi yang buka mic tu, so dia jadi bising ni. Saya terpaksa tutup balik. Okay, so we look at page 89 and then kita pergi dekat dia banyak aktiviti tu lah masalah kita. Okay, saya nak tunjukkan measuring cylinder semua tak ada, saya kena pergi sekolah. So nanti next week saya akan ambil kat sekolah, kat Makmal Science, and then saya akan tunjukkan how to do this activity. Okay, okay, look. So you have learned about the first one is how to measure the volume of hollow boxes, kotak yang kosong. The second one, you have learned about how to measure the volume of a liquid. Okay, liquid, cecair. Okay, and then this one is the third one, how to measure the volume of irregular shaped solid. Irregular ni bentuk yang tidak tetap. Contoh macam dalam gambar ni, how to measure the volume of a stone, batu.
Okay, the volume of a irregular shaped solid is determined by the water displacement method. Okay, the volume of a displaced water equal to the volume of the object. Okay, tentang berkenaan dengan water displacement method ni, okay, dia diperkenalkan oleh salah seorang ahli falsafah Rom ke Yunani. Saya dah lupa dah sama ada Rom atau Yunani. Okey, ahli falsafah ni dia ditugaskan oleh maharaja. Okey, pada satu maharaja nak buat dia punya crown, mahkota yang daripada emas. Dia nak buat satu mahkota yang sangat cantik, besar daripada emas. Tapi dia tak percayakan sangat dengan tukang buat dia tu. Sebab apa? Tukang emas tu didapati pernah menipu. Okey, jadi macam mana cara untuk dia nak uji? Nama dia saya tak ingat siapa ke. Tapi dia suruh ahli falsafah ni fikir macam mana cara nak menguji bahawa emas tu adalah emas yang padu. Bukan dicampur dengan objek lain. Okey, so yang ahli falsafah ni pening kepala, dia pergi sana, dia pergi sini. Okey, hari-hari dia termenung. Okey, mencari bagaimana cara untuk menguji emas ni. So satu hari dia pun pergi mandi. Orang Rom orang Rom ke orang Yunani zaman dulu dia tak ada bilik air dekat rumah macam kita. So kalau dia nak mandi, dia pergi ke satu macam swimming pool, tempat mandi besar-besaran, ramai-ramai. So dia pun masuk dalam kolam air tu. Dia nak mandi berendam dalam tap tu, bathtub tu. So bila dia masuk, apa yang jadi, air yang di dalam tu melimpah keluar. Okay, melimpah keluar dan dia pun dapat idea. Okay, so idea dia tu adalah this one we call it water displacement method. Kaedah sesaran air. So apa nama dia, ahli falsafah ni tadi dia berlari, dia lupa nak pakai baju semua sebab dia dah tengah mandi kan. Dia berlari keluar dan dia menjerit dengan perkataan Eureka, Eureka, Eureka. Dia kata dia jumpa, masa dia Eureka ni saya dah jumpa. Saya dah jumpa. Ini antara kisah yang top dalam sains lah. So that's why ada banyak pertandingan sains dinamakan dengan Eureka. Okay, Eureka tu maksudnya saya dapat. So kaedah yang dia dapat ni we call it water displacement method, ataupun dalam bahasa Melayu we call it kaedah sesaran air. Apa itu sesaran air? Bila kita masukkan satu objek, okay, objek yang apa nama dia tidak mempunyai bentuk yang tetap. Okay, apa yang jadi bila kita masukkan objek tu ke dalam air, okay, air tu akan isi padu air tu akan meningkat. Isi padu air yang meningkat itu, okay, itu kita panggil sebagai displaced water. Okay, dan isi padu air yang berubah tu ataupun displaced water tu lah sebenarnya adalah isi padu objek tersebut. Sebab irregular shape ni kita susah nak ukur berapa panjang dia, berapa tinggi dia, berapa lebar dia. So we need something to apa namanya, measure. So how to measure it? We using water displacement method. Contoh macam awak. Okay, awak isi dalam bathtub, kalau kat rumah ada baldi ke, besen besar ke, atau ada bathtub dalam bilik air awak. Okay, so awak isi penuh, awak ukur dulu berapa isi padu air tersebut, and then awak masuk. Bila awak masuk, awak ukur berapa banyak air yang melimpah keluar. Janganlah awak biarkan, awak kena letak something lah untuk tahan air yang melimpah keluar. So, air yang melimpah keluar tu adalah isi padu awak. Badan awak. Okay, so look. Method 1. Initial volume. Okay, so the first one is the initial volume. Apa dia? Isi padu air sebenar 20 ml, 20 ml. So after the final volume,
okay, what has happened? After you put the stone, and then the final volume is 30 milliliter. So the water displacement, okay, or the displaced water is 10 milliliter. Macam mana kita dapat final volume tolak dengan initial volume? Apa initial volume tu? Apa nama dia? Isi padu sebenar. So 30 minus 20 ml, so equal to 10 ml. Okay, so look the second method. Okay, what is the second method? Okay, so this is called Eureka can. Daripada peristiwa tadi saya lupa nama dia. Biasa saya selalu cerita, saya ingat nama ahli falsafah tu. Tapi ni saya dah terlupa dah. Sebab dah lama sangat duduk rumah, saya pun dah tak tahu nak buat apa dah ni. Okay, so look class. Okay, you can use a method of using a Eureka can. Okay, Eureka can ni dia ada satu bekal dan dia ada muncung kat ujung dia. So, volume of displaced water equal to volume of stone. So, awak isi air cukup-cukup je, tengok. Isi air cukup-cukup je pada bekas tu sebelum, jangan bagi sampai dia melimpah. And then bila awak masukkan, you put the stone, okay, air tu akan terkeluar dan dia akan displace ke dalam silinder penyukat. Okay, so how can we get the reading? We look at the displaced water in the measuring cylinder. Kita tengok kat situ. So kita akan nampak apa nama dia? Kita akan dapat bacaan isi padu stone tu daripada air yang melimpah. Okay, so there are two methods of how to use this water displacement method. Okay, so kita tengok seterusnya. So nak suruh awak buat pun tak semua orang ada measuring cylinder. So itu jadi masalah. Okay kelas. So this is your activity for this week. Okay, kita dah hampir pada 9:30. Okay, saya kalau hari Jumaat saya jadi masalah sebab saya kena kejar kelas lain. Saya ada 3 kelas hari ni. Okay, and then awak pun akan ada another Google Meet kan. Lepas ni ada BM pula kan. So, okay, look. Okay, on page 93. Okay, this is your activity for this week. Okay, my coins box. Okay, awak cari kotak-kotak yang tak terpakai di rumah tu. Kalau ada kotak, okay, awak cari and then awak buat activity ni, awak buat coin box awak. Coin box ni bukan maksudnya awak nak buat bentuk macam ni. Awak boleh buat bentuk ikut suka awak. Boleh hias ikut suka awak, tapi what you need to do is, okay, you must first you must measure the size of the your coins book. Awak kena tengok gunakan apa. Awak gunakan kotak. Okay, and then awak kena buat ukuran. Okay, lukis, ukur pakai pembaris and then awak potong. Okay, so bagi dekat saya next week. Saya tak nak minggu ni. Okay, awak buat, saya bagi masa 1 minggu untuk awak buat. Okay, kalau buat cepat pun okay. Kalau awak buat at least sampai next week. Okay, apa yang awak perlu buat? Pertama, cari kotak. Apa saja kotak. Tak kisah. Okay, kemudian awak buat ukuran dengan menggunakan pembaris. Awak fikir awak nak buat bentuk coin box awak macam mana. Kemudian awak lukis. Okay, dan awak ukur pakai pembaris. Okay, this is an activity, okay, to measure. Awak kena measure, awak kena ukur. Okay, jangan awak main buat je. Awak kena tunjukkan ukuran awak. Okay, awak hantar pada saya 3 gambar sahaja. The first one, okay, gambar semasa awak mengukur.
kedua gambar awak buat, dan ketiga hasil awak. So awak hantar 3 gambar ni, okay, awak akan definitely will get TP5. The maximum marks for this topic. Awak tak boleh dapat TP6. Okay, sebab apa TP6 awak kena cerita. Kena bercerita, ingat macam saya pernah bagi tahu dulu, bercerita the process, okay, macam mana awak buat. Kalau awak nak TP6 awak kena buat video. So saya tak nak susahkan. So awak buat je terus, just ambil gambar. Okay, you can get TP5. Okay, so you have learned about the measurement. There are 2 measurement that you have learned. Okay, kalau dulu syllabus yang lama dia ada banyak. Okay, dia ada apa namanya, pengukuran dia ada banyak, tapi sekarang dia dah jadi sikit. Untuk year 3, so you will learn only area and volume. Okay, so look, let's remember. Okay, the measuring unit for area and volume are, okay, square centimeter, and that is the symbol. Square meter, okay, the symbol is M kuasa 2 tu. Square kilometer, km kuasa 2. Alright. And then the second one, you have learned about volume. What is the unit for volume? Milliliter with the symbol ml. Liter with the symbol L. Okay, cubic centimeter with the symbol cm kuasa 3. Kalau area kuasa 2. Okay, volume kuasa 3. Cubic meter m kuasa 3. Okay, number 2. There are 2 types of surface area, regular surface and irregular surface. What is regular surface? Permukaan rata. Irregular space, permukaan tidak rata. Okay, number 3. Area is measured using 1 cm times 1 cm paper square. Kalau area kita guna paper square, kotak-kotak-kotak tu, and graph paper. Okay, and then tapi kalau volume pula kita gunakan 1 cm times 1 cm times 1 cm. Kita buat kotak kecil. Kalau area kita buat petak-petak 1 cm kali 1 cm. Tapi kalau volume kita tak buat petak 1 cm kali 1 cm. Kita kena buat kotak kecil. Using a cube. Using a 1 cm times 1 cm times 1 cm size cube. Kita kena gunakan cube. Kita tak boleh gunakan square. Number 5. The volume of an irregular shaped solid is measured by the water displacement method. Bahan yang isi padu bahan yang pepejal yang tidak irregular ni tidak sekata. Okay, diukur dengan menggunakan water displacement method. Saya dah cerita tadi. Number 6, the volume of liquid is read with the position of the ice at the level of the meniscus. What is meniscus? Meniscus ni adalah di atas permukaan air tu, kalau kita perhatikan betul dia ada lengkungan, curve. Okay, that is what we call meniscus. Okay, number 7, measurement is important in daily life to calculate area and volume. Okay, accurately to avoid wastage. Apa wastage tu? Pembaziran. Okay, so next week kita akan masuk tajuk baru. Okay, so untuk minggu ni macam saya bagi tahu tadi. Okay, kejap. Okay, first you need to do the project. Okay, what project on page 80? 93. Okay, page 93. On page 93, coins box. Okay, and then saya nak bagi kerja.
You can look at your activity book. Saya nak awak buat muka surat. Okey, hari tu awak lambat pula mana. Okey. Muka surat 57. Okey, tu banyak juga Okay, so on your activity Bagi book. sikit je, sir. Ya, saya bagi sikit tu. Saya kata banyak Saya bagi page 57. Tak nak lah. Saya nak. Okay, saya nak awak buat page 61 and 62 sahaja. Okay, look at your activity books. Okay, turn to page 61 and 62 only. Okay, so that is what you need to do this week. Okay, saya bagi dua muka surat. 61 and 62 only. Boleh? Tak banyak pun, sikit je tu kan? Dua muka surat. Saya tak bagi banyak. Okay? Boleh, percayalah. So for untuk saya bagi yang dalam ni contohnya dalam bahasa Melayu tapi bukan waktu bahasa Inggeris sebab saya tak ada salinan buku yang bahasa Inggeris. Okay, so again class, for this week you need to do two activity. The first one is in your activity books on page 61 and 62 only. 61 dan 62. Okay, and then the second one you need to do the project of coins box. Okay, saya tambah. Coins box tu tak payah bagi saya tambah masa sikit, bukan maksudnya due minggu depan. Awak boleh saya bagi 2 minggu untuk awak buat. Boleh? Kalau awak boleh siapkan cepat lagi bagus. Minggu depan boleh hantar. Kalau dah siap awal boleh terus hantar. And then apa namanya, saya bagi masa. Jangan risau, okay, walaupun saya kata 1 minggu, tapi bila awak ada masa untuk buat, awak buat dan awak hantar, saya akan terima. Markah tak kurang, macam sama juga, jangan risau Sebab apa, saya faham untuk PdPR ni, kita susah nak cari barang kan. So again kelas, ada masa awak boleh hantar. Okay, hantar dan saya terima. Jangan takut. Awak just hantar gambar sahaja. Boleh? Okay, ada yang tak soalan? Teacher. Ya. Kalau nak buat tabung, kan duit dah masuk. Saya nak keluarkan balik. Janganlah masukkan duit. Orang suruh buat bekas je. Okay, saya suruh awak buat bekas sahaja. Tak payah masukkan duit. Kalau awak masukkan duit, jadikanlah tabung awak. Itu projek awak. Itu projek awak. Simpanlah duit tu dalam tabung tu, biar je. So jangan risau. Kalau nak bagi kat saya pun okey juga. Saya terima je. Okay. So ada soalan ni? Ada question? Tak. Ada semua. Ya. Tu pakai laptop ke PC tu? Saya ada pakai laptop dan PC. Ada kamera tak? Kamera kat laptop saya sebab webcam saya dia macam ada problem sikit. So hari ni saya pakai laptop. Biasa saya pakai PC. Selalu kan setiap minggu saya ada 2 account tapi minggu ni saya pakai 1 je. Okay. So any other question class? Okay, macam biasa before we end our lesson, saya nak ambil gambar sekejap. Okay, kejap Okay, sebab saya nak ambil gambar untuk hantar laporan. Kejap. Jangan risau, alah. Okay. Jangan korek hidung je sudahlah.
Dan okay, so kejap saya nak ubah kejap. Okay. Okay, again. Okay, so okay, so kelas first saya minta so tajuk ni memang jadi masalah pada saya nak terangkan pada awak. Okay, sebab macam saya bagi tahu, okay, for this topic, measurement topic, you need to do the activity. Okay, awak perlu buat aktiviti untuk awak faham tajuk ni. Tapi masalahnya, there are certain object yang kalau awak nak buat, awak boleh buat dekat rumah sebab awak memerlukan contoh measuring cylinder, contoh beaker, kita ada dalam bilik sains. Kita kena buat kat sekolah. Kecuali kalau kat rumah awak ada lah, ada contoh macam awak buat bakery ke. Rumah saya banyak kotak. Boleh ada buat. penyukat tapi tak semua orang ada. So saya tak boleh nak suruh buat. Tak apa, insyaAllah kalau sekolah buka kita akan ulang belajar balik tajuk ni. Sebab kita kena buat all those activity yang ada. Semua kita kena buat. Sebab apa? Activity tu penting supaya awak faham. So bila awak tak buat aktiviti tu dia jadi masalah, awak tak boleh nak nampak. Tak boleh nak nampak how do we measure area, how do we measure volume. Okay, so that's it for today. Thanks for joining my class. Okay, dengar walaupun hari ni ada masalah sikit sangkut-sangkut. Okay, saya ucapkan terima kasih. Jaga diri semua. Okay, sebab sebab adik jaga diri sebab adik saya ni sekarang positif dia positif COVID-19. So jaga diri semua. Sebab COVID-19 ni bukan main-main. Okay, so thanks class. Okay, rehat kejap. Awak ada kelas lagi lepas ni. Okay, jaga diri elok-elok. Bye. Bye, thank you. Bye. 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 Thank you. Thank you. Bye. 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 Bye, sir. Bye, sir.